Kena buka sekali dengan atas tu kot. Rasa-rasanya dia melekat sekali ke? Tak tahu nak kata. Sini sampai simpang Pulai sejam lebih, tak sampai 2 jam. Naik sampai atas kira 2 jam lebih ha. Ya Allah, abang bila singgah. Daripada Penang, aku pergi seorang. Member daripada KL naik Y Suku. Seorang, masa sama. Tukar minyak enjin je, macam ni memang susah. Okey, lepas ni member boleh main kedai ni. Kita promote orang kita. Okey, kalau sebelum ni pakai minyak Motul 1040 fully, model mana tu tak ingat lah. Yang ni dah mileage dah 3000. Kalau buku kata tukar 12000, gila. Kereta pun tukar sikit. Buku betul 12000 pun tukar. Tak berani. Sebab ni balik pada kamera, dia bau macam hangit sikit minyak ni. Mungkin minyak ni tak elok dah ha. Okay, tengok oh. Dia cuci, tinggal tak bau bedak lah. So far, problem yang kita kata, apa tu gasket tu tak payah tukar. Kalau katakan leaking, kita cari dia lah. Dia rapla, dia rapla. Cik, rapla, rapla. Cik, tengok tu dia melekat elok lah, baby. Elok, dia tak pecah lah. Kalau dia ada pecah, putih ke lu, baru kita tukar. Okay, kita pasang dah. Dia punya oil filter. Dia ramah kena main belah sini. Tolong pegang, Ustaz. Dia nak buat skru. Okay, lah ni nak buat tudung ni. Pomen bawah pokok lah, tapi kerja terbaik. Oh tu dia memang terbaik, dia pusing 360 darjah orang masuk. Jadi rare. Mana Iwan pun duduk gelap. Nak bawa orang tengok tak boring kan. Lepas tu dia dengar cakap Penang macam mana. Ni duk cakap KL, duk bahasa orang putih. Ni channel Mamu bahasa Melayu. Yang ni dia Penang ni, piau meo. Kedai ni kurang lagi satu lah. Ni Melayu, yang ni India kurang lagi satu tak main lagi. Sehari Cina main, kami satu Malaysia. Ni kedai yang terkenal lah kira. Kedai top. Pakcik Aki sayang kedai ni. Pak skru, size nombor 8 kan? Ha, siapa 8. Nak buka sendiri size nombor 8? Pernah ada T8. Okay, skru ni satu jangan, dia ketat, jangan agak-agak ha. Jangan ketat lagi, dia putih. So, tu dia, cover ni kena buka dua eh. Kalau tak buka, minyak hitam menitis. Tu. Ni kita bawa balik, apa? Lumpok-lumpok kemah Helen. Dia minyak banyak. So asal daripada sebelum ni kita pakai Motul, kita try Adimitsu. Mana botol minyak? Botol minyak mana? Promote sikit. Pasal apa Mamu pakai hak ni? Okey, ikut kerajian Mamu, kerajian bodoh lah, banyak marah pula. Okey, tengok eh, packing dia. Daripada Adimitsu MA2 eh, spek dah. Okey, jenama ni BSH. Kemudian ID Max original, dia ni paling murah. Harga berapa tak boleh sembang lah, tapi cek neri lah. Setiap kedai mana sama. Lagi pomen terkajang aku eh. Lepas spray ni motor laju 30 km sejam lebih. Kalau tak dapat lebih, dia kena jumpa ni. Ni cari ni. Oh cari tu, dia penjual. Nampak lepas tutup muka, semua malu. Dia kata mampu je ni main kedai. Dia renak je ni. Oh dia pening, siap sabun-sabun ni. Ah, yang tu terbaik lah. Singki apa? Singki biasa lah. Macam so, kami sini komen pun kami buat macam motor sendiri walaupun motor orang. Haa, buat main. So, yang ni bukan Mamu suruh tau, spontan. Jadi memang recommend lah. Nama dia E. E motor dekat Kampung Melayu. Berapa nombor phone ni? Nombor phone 012-64-010-22. Haa, tu. Siapa nak cari boleh main cari. Nak pakai barang dia boleh, nak pakai barang sendiri semua boleh. Okey. Enggak. Wih, ada lagi ya? Oi. Ha, ini bela-bela ni. Duduk atas goyang-goyang nak keluar ah.
Wih, banyak. Okey, minyak sebab kita tukar oil filter jadi 1.5. Tapi dia minum. Okey, Ustaz. ID Maksu. ID Maksu mana satu butir tak tahu. Lima. Ha, menyalak lu dah kan kita tak tahu macam kita pergi mandi pun kita selak badan. Mandi ya? Ha. Ya, bawah ni jangan ketat sangat. Kalau dia dah ketat, cukup. Jangan pusing ni. Pusing ni lus. Lus nak kena pergi terbalik. Oh, yang ni bagi terbalik motor. Okay, feature tu, itu kedai depan tu buat silap. Jalan, tapi dia pisah lah. Dia kata kasi terbalik motor. Ni abang nak buat balik lah. Nak buat minyak angin ke, minyak goreng ikan. Lama, lama buat minyak angin lah. Ya, lepas dah jumpa pomen ni. Buat minyak angin. Minyak baki dia bagi, bukan minyak baki, minyak balance dia nak bagi balik. Ya, boleh bawa balik buat minyak angin. Mileage dah 3,000. Dia oring-oring. Oring kemerahan. Merah-merah. Color macam gula merah ha. Ah, macam ayam gula. Macam ayam gula. Mampu eh, pergi tukar awal. Tapi tak apa. Tukar habis lah. Melen-melen tu kan dia. Satu liter setengah je dia leceh. Leceh pun man eh. Dia nak bagi kita 50 km sejam lah. Ya lah ni sini abang. Kita buat sini senang lah. Kita buat satu botol ni habis. Itu ukur lah. Dah. Apa nak? Tuti tuang masuk sikit. Nampak dia buat sampel nak pergi pelinggung motor aku. Tuti je. Itu abang tukar lah motor ambil pergi garis. Ni Fosto one now. Ambil pergi garis. Apa tu? Pergi garis. Meleleh air. Ni dia nak beli. No. Kamu bilang nak beli kemarin pergi tengok, kemarin pergi tengok. Murah sangat. Yang hantu beli apa? RM3. Tapi pani kali kalau ada depan ni orang ni terkejut. Aku Ducati ke tak minat? Kawasaki? Kawasaki okey ya. Yamaha pun tak minat kau. Yamaha Malaysia tak banyak masuk. Kalau hak simple-simple ya. Yamaha yang masuk apa? Lagi satu R apa? Yang Honda dia macam chopper sikit tu. Tapi dia super baik kita kedi dia. Jenis spesies ni. Tenere penentang apa tu 700cc tak masuk. Yang tu memang kejap lah. Badan kurus sikit berani 700cc. Tak ada yang mungkin macam-macam yang model tu ada Honda. Tu lah laki jadi perempuan tak tahu. Nampak muka besar orang. Besok orang main kedai ni orang perempuan yang buat komen. Hey. Orang lelaki pun duduk dalam kira duit Asia. Kamu besok orang main perempuan semua. Macam cayang lah. Dia nipis. Betul ke 10-40 ni? Dia ranjau ni. 10-40? Dah memanglah tulis 10-40. Masih aku dalam dia tu betul ke 10-40? Tapi minyak nipis. Pomeng kata betul. Minyak nipis. Tak apa, kita pun minyak masak sikit bagi tepan. Apa? Tu, Gris tu lah. Kedok ni, kubur ni semua. Dah hanam tu eh. Melekat pistol. Pergi sengit terbaik. Dia nak check 500ml. Nak kira kau macam ni. Tengok depan sini sampai sini total tang mana yang ada minyak. Tu saya bagi ni. Okey, 15. Maksudnya 7.5. 7.5 sini. Jadi jangan buat 7.5. Bubuh 6 atau 5 cukup. Bubuh 5 dulu. Saya start enjin. Bubuh je. Bubuh. Okey, lah ni jangan nak tuang ambil tinggal sekat ni kan. Dah, hang minum setengah tu. Oh, dah leh. Yang ni dah masuk air yang semua. Yang ni dah, yang ni kopi, yang ni teh. Oh. Weh, jangan. Ini dah minum, mula bensin ni lincin. Dah, kecil-kecil tak apa. Aku takut turut ambulans sampai mai. Ya, esok kedai ni tutup. Siapa minum-minum? Kedai tutup tak apa. Boleh buka balik. Jangan owner tutup lah. Okay, alah, agak-agak lah. Janji kurang, sebab kita test lah. Jangan lebih, oi. Oh, boleh lagi. Dia sampai sini ya. Dia kena turun ni ya. Di sini. Sat. Ui, sat salah. Dia bagi ajaran sesat pula, pai. Buku kata kena start, dia betul tak ya start. Nampak tak turun. Ni apa ni tak? Ha. Minyak tak baik, tak cukup lagi. Enjin tak start. Tak cukup lagi. Kosong tu. Okey, lepas bom minyak kita bagi on 3 minit. Sat, motor slip boleh turun.
stylist terkini masa tukar. Okey. Untuk trip B, kita tukar bagi kosong lah. Okey, minyak tak cukup lagi. Buat main kan? Motor Honda boh minyak Kawasaki. Kau macam tu apa sebelum ni? Daripada buh tak cukup, tak cukup daripada buh semua. Oh, last kali buh balik terlebih. Buh minyak terlebih. Eh, tak turun. Ni dia, apa? Takut dah buh? Haa, turun, turun, turun. Haa, turun. Haa, okey. Tengok, dia ada line. Start, start lagi sekali kot. Kau nak ikut tu tak cukup kan? Tak cukup ni. Nak buh lagi sikit bagi dia. Ya, tiga kali tambah. Nak dekat 2 liter ni. Tipu lah. Macam ni kalau bukan 1.5 lah. Wey, banyak lah tu. Tak, bagi lebih sikit. Jangan takut. Tak boleh tu lah. Ni dia saya tutup ni, dia tak so, ini proses dia pasang cover dia. Motor mana ada minyak? Eh, minyak. Motor apa pakai minyak? Suzuki bilang. Oh. Kulit minyak. Dia ikut Toyota? Ha, kulit minyak. Yang ni ayak lah. Sama motor hang lah. Saya ayak lah. Sama? Model kulit. Morah lah yang tu. Ya, buah kereta lah. Orang kata kalau buah kereta punya, buang dulu dia ni. Saya nak buang. Saya main tambah terus ya. Pemen tak apa. Kita bukan pemen. Tengok muka pemen. Perempuan kalau tengok ni meleleh eh. Senyum sikit. Nampak. Oh, cik. Okey, kalau perempuan tak mau, laki boleh? Laki tak mau. Itu dah main lain. Abang dia senyum. Okey. Dah bagi hing eh. Perempuan dia masam, laki dia senyum. Okey, abang boleh main ke dia ni ya. Okay, buku kata pakai 1.5, tak tahulah. Yang ni beli minyak baru. Belen banyak ni. Rasanya pakai dalam